Assalamualaikum, salam sejahtera, salam satu Malaysia uh, Pada hari ini Saya akan menyampaikan sebuah ceramah Untuk kursus uh, Basic Life Support kita pada hari ini Pertama sekali saya nak ucapkan Tahniah kepada anda semua yang telah terpilih Untuk menghadiri kursus BLS ni Seperti yang tuan-tuan sedia maklum Bahawa Pengetahuan tentang uh, BLS ni sangat penting Untuk digunakan, bukan sahaja ketika bertugas Di hospital dan kita juga boleh gunakan dia ketika untuk ahli keluarga kita juga. Okey, tanpa melengahkan masa, kita akan pergi ke slide yang pertama. So, jika tuan-tuan lihat, eh uh, penyediaan slide ni disediakan oleh saya dan kita juga ada panelis daripada pakar perubatan kecemasan daripada Hospital HTA. Cuba anda lihat di sekeliling anda adakah anda mengenali sesiapa saja yang berumur lebih daripada 40 tahun ha eh, lelaki mungkin juga dia mem mempunyai penyakit hypertension ha eh, diabetik uh, hypercholesterolemia mungkin juga beliau seorang smoker ataupun sekarang dikenali sebagai vapor eh. dan adakah ada ahli keluarga yang mempunyai penyakit ihd ataupun penyakit jantung Eh, jika ada, ini adalah mereka yang mempunyai peluang untuk mendapat CPR pada masa akan datang Kerana mereka ini mempunyai faktor risiko untuk ischemic heart disease Di mana komplikasinya adalah cardiac arrest iaitu jantung boleh berhenti So, jika kita tengok CPR ni telah bermula setahun sebelum uh, kita mereka Tapi pada masa dahulu, mula-mulanya hanya mouse to mouse sahaja. Kemudian pada tahun 1960 eh, uh, bermulalah external chest compression. Tapi pada masa itu uh, tidak ada protokol yang lebih spesifik. Eh. Uh, pada tahun 1970 uh, di US uh, CPR ni mula diajar secara menyeluruh. So bagaimana pula di Malaysia? Eh, jika kita lihat di slide Eh, CPR ni dah bermula di Malaysia secara uh, secara official ya eh, pada tahun 1985 ya. Yeah. So Hospital Kuala Lumpur adalah hospital pertama sekali yang memperkenalkan latihan CPR secara official. Pada tahun 1986 dah khusus advanced life support yang pertama eh, telah diadakan di Malaysia dan pada tahun 2008 Uh, kita telah mempunyai uh, our own uh, Malaysian Resuscitation Council. Apakah challenges eh uh, kita pada hari ini masalah yang pertama adalah terlalu sedikit orang yang mengetahui tentang CPR ini dan dahlah sedikit yang tahu yang willing untuk buat CPR ni pun tidak ramai dan kadang-kadang kita bukan train orang yang betul. Okey. Dan disebabkan CPR ni jarang dilakukan, kadang-kadang eh, apabila tiba masanya mereka lupa bagaimana untuk melakukan CPR. Eh, dan sebenarnya menjadi tanggungjawab kita bersama untuk melatih orang lain. Eh, mungkin kita boleh mulakan dengan ahli keluarga kita terlebih dahulu. So berdasarkan kajian-kajian, eh, setiap 5 tahun pakar-pakar ini mereka bermesyuarat eh, dan menambah baik. Uh, CPR guideline eh, supaya kualiti CPR yang terbaik dapat diberikan kepada mangsa iaitu pesakit kita. So dalam change of survival ni eh, untuk BLS ni uh, kita terlibat dalam rantaian-rantaian yang awal. Jika tengok rantaian pertama tu adalah panggilan telefon. Panggilan telefon itu adalah panggilan telefon ke 999 eh, gambar tangan dua itu adalah permulaan untuk melakukan chest compression. Eh, yang gambar peti itu bukan gambar peti, dia adalah AED. Eh, seterusnya, eh, ambulance uh, dipanggil untuk bantuan dan juga akhir sekali adalah advance apa? Advance uh, motor monitoring, ya, ataupun post resuscitation care. So untuk BLS ni yang paling penting sekali adalah untuk kita tahu bahawa orang itu mengalami cardiac arrest. Eh dan juga kita diikuti dengan pengaktifan emergency response system eh, iaitu 999, eh early CPR yang kita akan ajar tuan-tuan pada hari ini, eh diikuti dengan penggunaan defibrillator ataupun eh, AED. So ini adalah mantra yang akan tuan-tuan eh ulang-ulang-ulang uh, eh, sepanjang kursus BLS ini iaitu DRS ABCD eh, iaitu D adalah Danger R adalah Responsiveness S adalah Shout ha, nanti kita ajar apa yang patut kita jeritkan eh, A adalah Airway B adalah Breathing C adalah Chest Compression dan D adalah Defibrillation so Danger itu membawa maksud bahawa kita memakai Uh, PPE iaitu kita pakai mask, apron dan glove sebab kita tak tahu uh, kedudukan klinikal uh, mangsa kita ni. Eh, kita tak tahu dia punya background history. Eh, dan juga kita kena uh, pastikan uh, mangsa tu diletakkan di tempat yang selamat. Contohnya kalau orang tu lemas pun, eh, kita tak buat CPR di dalam air. Kita akan letak dia di tepi dan jika orang tu terlungkup iaitu kepalanya menghadap ke bawah, kita akan letakkan dia dengan keadaannya muka ke atas eh, baru kita mulakan uh, CPR. Okey, R iaitu responsiveness. Eh, kita akan meletakkan tangan kita ke bahu mangsa eh, dan kita akan panggil. Hello, hello, are you okay? Ataupun tuan, puan okey ke? Encik, encik okey ke? Eh, ketika ini anda dibenarkan untuk tidak menggunakan soft skill. Sebab untuk check responsiveness ni mempunyai kena ada suara yang tinggi dan sedikit hentakan. Nampak macam kasar tapi dia perlu supaya kita dapat menilai keadaan tahap kesedaran mangsa. S. Shout. Tolong, tolong kecemasan sila bawa toli resuscitasi. Eh? Ataupun kalau bahasa Inggeris lah. Eh, emergency, emergency, please bring the resuscitation trolley and defibrillator. Eh, dan kita posisikan mangsa ya. Eh ini adalah airway eh di mana kita mendongakkan pesakit supaya saluran penawasannya terbuka. Eh kita menggunakan teknik head tilt chin lift. Eh jika kita tengok eh tangan diletakkan di dahi eh dan satu tangan lagi diletakkan di chin eh supaya dalam posisi mendongak supaya mangsa saluran ha, pernafasannya terbuka. Next, B, breathing. So, breathing ni sebenarnya kita hanya scan saja uh, muka, dada, leher dan eh, tidak lebih daripada 10 saat. Eh, kita nak tengok sama ada mangsa ni atau pesakit ini bernafas ataupun tidak. Eh, jika pesakit tidak bernafas ataupun agonal breathing. Agonal, agonal breathing ni maksudnya uh, Pernafasan yang sedikit Iaitu mungkin pesakit ni dia menghirup uh, penafas, dia inhale sedikit eh, Ataupun tidak cukup dalam Ataupun pernafasannya tidak normal lah eh, Tetapi pernafasan baju Pernafasan laju Bukanlah uh, Agonal breathing ya Sebab jika Tiada pernafasan eh, Jika agonal breathing eh, Sama tahap dengan cardiac arrest Selepas selesai kita uh, memeriksa uh, B, breathing eh, Tiada tanda-tanda penafasan uh, Ataupun penyakit itu bernafas secara agonal eh, Kita terus mulakan chest compression Berbeza sedikit dengan yang dahulu Jika dahulu kita merasai nadi Tapi kali ini, jika tiada tanda-tanda penafasan Terus mula chest compression Okey, jika dulu Uh, BLS yang dahulu kita kena meletakkan tangan kita di bawah tulang rusuk kita kena rasa uh, BLS yang terbaru ini tidak memerlukannya kita hanya perlu meng, uh, you just need to identify uh, tulang sternum eh, bahagikan tulang sternum itu kepada dua eh, dan letakkan tangan kepada bahagian separuh bawah uh, sternum dan mulakan tekanan dada. Eh, dan tekanan dada itu hendaklah dengan cara efektif iaitu push hard and push fast. Okey, jika tuan-tuan lihat eh benda-benda yang berwarna merah ni semua adalah sangat penting eh sebab ini adalah high quality CPR. Eh kadarnya mestilah sekurang-kurangnya 100 per minit eh sekurang-kurangnya maksudnya kenalah lebih daripada 100. Eh kedalaman tekanan dada tu mestilah lebih daripada 2 inci ataupun 5 cm dan apabila kita selepas menekan eh kita kena benarkan dada tu kembali ke kedudukan asal sebelum kita menekan dada itu sekali lagi okey ini adalah posisi tangan jika kita lihat jika kita membuat chest compression dengan betul eh sebab jantung kita ni berada betul-betul di belakang tulang sternum itu dan kita gunakan tulang sternum itu sebagai uh, tempat untuk menekan jantung. Dan apabila kita menekan jantung, jika kita lihat gambar di sebelah kanan, eh, jantung itu akan menjadi seperti pump. Dan bila kita lepaskan tangan kita ke atas, darah daripada sekeliling akan kembali ke jantung. Dan bila kita membuat chest compression lagi sekali, darah daripada jantung akan pergi ke organ-organ yang berkaitan jika ketika melakukan chest compression ini eh, kita hendaklah minimize instruction. bahawa maksudnya tak bolehlah masa tu nak menjawab handphone eh, segala apa benda yang kita nak buat jika kita perlu berhentikan chest compression itu mestilah kurang daripada 10 saat eh, dan pada peringkat awal compression ventilation ratio adalah 30 nisbah 2 eh, iaitu 30 kali kita tekan dada Barulah dua kali kita bagi pernafasan. Okey, Selepas kita menekan dada untuk kali ke-30, kita akan bagi dua pernafasan. Bagaimana kita bagi pernafasan ini adalah menggunakan teknik open the airway dengan cara head tilt chin lift dan kita akan lekapkan mulut kita ke mulut mangsa eh, dan memberi satu hembusan nafas dalam masa satu saat. Eh, dan bagaimana kita tahu eh, uh, kita hembusan yang cukup eh, sekadar dada mangsa itu naik. Sama juga jika kita menggunakan back valve mask. Eh, tak perlulah nak uh, tekan back valve mask itu eh, sampai macam memerah kain. Eh, secukuplah sekadar dada mangsa tu naik ke atas. Dan setiap pernafasan Eh jika pesakit itu telah diintubate kita bagging eh untuk kes-kes yang dah intubate saja ya eh iaitu melalui ET tube ataupun mengikut LMA ketika itu seorang akan membuat chest compression sebanyak 100 per minit dan seorang lagi akan bag eh iaitu antara 6 hingga 8 saat eh contohnya dia akan mengira 1 2 3 4 5 6 7 8 satu bagging 1 2 3 4 5 6 7 8 satu bagging jika kita melakukan chest compression yang bagus, eh, efeknya hanyalah 1 per 3 daripada kadar output. Eh, you bayangkan, itu yang bagus. Kalau kita buat chest compression tidak bagus, eh, tidak sampai pun 1 per 3 daripada kadar output. Dan jika kita lihat, eh, bila daripada gambar rajah tu bila kita mula uh, memberi tekanan dada, eh, tekanan darah itu akan mula meningkat secara berkala tetapi bila kita berhenti saja dia akan terus turun. Eh dan untuk menaikkan dia juga dia memerlukan masa. Eh sebab itu dalam cache compression high quality CPR ini eh kita tekankan tentang minimize interruption. Dengan cache compression yang bagus eh boleh berlaku Apabila kita menekan dada, eh, mangsa memuka mata tapi mangsa tidak sedar. Eh, dan apabila kita berhenti membuat chest compression, eh, mangsa menutup matanya semula. Eh, ini adalah akibat apabila kita melakukan tekanan dada tu, eh, darah pergi ke otak. Tapi kenapa kita kena belajar uh, chest compression? Eh, bukan susah kan? Hanya letak tangan dan teruskan saja buat chest compression. Eh, sebenarnya itu tidak tidak betapa tep, tidak berapa tepat sebab ia penting untuk mengelakkan komplikasi. Eh, kita boleh menyebabkan uh, pesakit itu uh, pangcelang, eh, uh, kecederaan hati, eh, uh, patah tulang rusuk. Eh, ini semua hanya berlaku jika kita melakukan CPR dengan cara yang tidak betul. Tapi tuan-tuan jangan risau, kita akan ajar dalam segmen uh, CPR, uh, clinical skills nanti, kita akan ajar bagaimana untuk melakukan CPR dengan cara yang betul. Dalam guideline yang terbaru ini juga ditekankan tentang uh, keadaan satu rescuer dan dua rescuer. Eh, jika hanya ada satu rescuer, eh, selepas kita kan, memanggil 999, jika kita tahu kawasan tu ada AED, Eh, contohnya di airport, eh, kita ambil AED dulu eh, dan baru uh, meletakkan AED itu ke, mang, ke dada mangsa dan memulakan high quality CPR. Eh, tapi kalau ada dua rescuer, eh, seorang start chest compression dan seorang lagi mendapatkan AED. Kepentingan defibrillation ni, eh, jika you tengok, setiap minit kita delay eh lewat eh survival rate dia menurun dengan agak mendadak sekali. Eh you bayangkan eh jika sampai 15 minit, 16 minit eh pesakit yang sepatutnya di shock tidak mendapat AED eh ataupun tidak mendapat defibrillator eh peluang dia untuk survive turun sehingga hampir 0%. Kita melakukan kita melakukan chest compression itu adalah selama Lima kitaran ataupun 2 minit dan selepas 2 minit, kita akan melakukan uh, pulse check uh, dan juga assess sama ada, breathing, pesakit telah mula bernafas. And of course, jika pasien diletakkan dengan uh, cardiac monitor ataupun defibrillator monitor, eh, kita akan analyse rhythmnya. So tuan-tuan bila kita nak berhenti melakukan CPR? Eh pertama sekali apabila mangsa tu telah kembali bernafas eh ataupun jika tuan-tuan berkesorangan, tuan-tuan pun sudah letih. Eh ataupun ketiga uh, advanced life support telah sampai iaitu ambulance team, ambulance crew ataupun code blue team telah tiba. Eh dan jika jika keadaan mengizinkan, maksudnya jika ada orang-orang lain Eh kita digalakkan untuk menukar uh, change the compressor tu eh bertukar orang untuk melakukan charge compression tu eh setiap 2 minit so ini adalah langkah-langkah eh macam mana kita nak letakkan pesakit a uh, posisi CPR eh to recovery position eh kita tengok langkah pertama itu Eh, hmm pertama sekali kita angkatkan letakkan tangan kiri di sebelah eh dan kita letakkan tangan kanan eh, menyentuh bahu kiri eh sebab kita nak memusingkan mangsa eh dan akhir sekali itulah hasilnya recovery position so lagi sekali saya nak tekankan eh kita akan menggunakan uh, mnemonic ABCD iaitu D danger eh R responsiveness eh S shout eh kita panggil bantuan A opening the airway Eh, B, scan for the breathing C adalah chest compression Kita memulakan tekanan dada Dan D adalah defibrillation Iaitu uh, Kejutan elektrik kepada pesakit Jika diperlukan Sekarang kita telah maklum bahawa Hanya 20 hingga 30% sahaja Orang uh, hospital kena arrest Yang mendapat bantuan CPR Daripada orang yang di sekeliling Eh kenapa ini berlaku? Kerana orang tidak mampu untuk bagi rescue breath. Yalah, kita pun sometimes uh, tidak tahu keadaan status kesihatan orang itu. Uh, oleh itu chest compression tiada masalah. Cuma semasa rescue breath saja kita menghadapi masalah. Oleh itu hands only CPR ni adalah tekanan dada semata. Okay, maksudnya apabila pesakit ataupun mangsa itu tidak sedarkan diri eh you activate your DRS eh danger responsiveness eh minta bantuan pertolongan eh open the airway scan for breathing tiada breathing buat chest compression sahaja okey so apabila dah habis uh, 30 chest compression sepatutnya kita buat rescue breath eh tapi kita skip so kita teruskan saja dengan chest compression sampailah bantuan tiba. Okey, ini adalah lebih baik daripada tidak memberi bantuan langsung.